Ok, Assalamualaikum Selamat pagi Ok, so untuk test uh, petang ni bermula pukul 3 petang dekat lab saya rasa kita ambil lab 11 ni eh, Mama Electric, Latonic 1 ok so yang section Dr. Siti Azura mungkin dia belah sana lah eh? ok, so masa menjawab 30 minit cukup 15 soalan Eh, 30 minit lama sangat. Ha? 20 minit je lah. Okay lah, 30 minit. 15 soalan saja. Satu soalan boleh 2 minit. Okay, so you prepare lah. Buat lah contoh-contoh tutorial yang saya bagi yang extra tu ke. Yang tutorial 2 tu kan. Tutorial 2 tu ingat tak kita ada discuss kat lab bawah tu. Ha, sebelum so kita nak buat guna display kan. So you buat untuk assignment awak. Okay, so kita punya mid term, saya fikir-fikir uh, balik uh, kita akan ada dua soalan tau soalan satu yang kita akan buat petang ni, ada 15 soalan objektif soalan on BLDC saja. soalan nombor 2, so saya cadangkan uh, kita buat topik on direct atau control objektif juga boleh? so, kita, saya akan, soalan tu tak susah lah kan satu, memudahkan saya nak masuk akal cepat kan yang kedua, soalan yang saya biasa dengan objektif tu dia kalau ada dalam 100% tu mungkin 7 ke 80 tu boleh jawab lah. So maybe dalam 20% tu yang yang macam susah sikit lah. Tapi kalau siapa faham dia boleh jawab juga lah. Eh? So okay eh? objektif maksud dia kita akan buat dua kali. Petang ni so nanti kita akan cek masa yang sesuai. So bagus lah saya ingat sebab kalau kita buat yang DTC kan awak prepare sekali untuk your final. Saya akan bagi contoh-contoh macam WhatsApp tu. Hmm. Awak akan lebih kefahaman bentuk-bentuk soalan yang mungkin keluar. Eh? Saya rasa lagi bagus lah daripada hmm. buat benda yang takut sebelum ni asal ni topik yang saya nak yang nak test awak tu mungkin dia tak berapa uh, related sangat lah dengan kita punya ni. Mungkin eh? okay, benda tu saya akan buat benda lain lah. Okay. Hey, dia, dia sebenarnya topik asal tu chapter 1. soalan berdua tu chapter 1. Dia macam tak berapa ni lah better saya test awak untuk topik yang betul-betul important lah Dan juga dalam masa sama you boleh prepare untuk your final Okay eh? so kita akan buat masa minggu 13-14 tak apa itu tak kisah eh? So kita kena faham betul-betul lah topik yang saya akan ajar hari ni DTC Dia mudah je DTC ni dia tak susah pun Okay so kita dah study Tak record kot Eh? Kita dah study macam mana nak uh, principle control of flux and torque dengan cara kita apply suitable vector eh voltage vectors, vector vector yang sesuai. So di mana voltage vector yang kita pilih tu DTC pilih tu dia boleh control kedua-duanya, flux dan juga torque. Di mana kalau nak control flux you kena guna two level hysteresis. Kalau nak control the torque you kena apply three level hysteresis. Dia ada apa? Uh, middle band and lower band Nanti kita akan uh, discuss balik benda ni. Uh, nanti saya akan demonstrate through simulation kejap lagi. Eh. Okay, so kita tengok eh. Kita dah tahu macam mana nak control uh, torque, flux. Okay, so sekarang ni kita nak design dia punya lookup table. Okay, kalau awak tengok pada structure yang dekat sini ni. Asal tak keluar apa ni? Okay, you akan dapati nak control torque, you ada estimated torque. Yang TE ni estimated eh. So this is the estimated flak ni pun estimated. Maksudnya nilai yang kita kira. Nilai flak dan tok motor, apa nilai tok motor dan juga flak motor yang kita estimate based on sensor. Dia ada equation dia. So then kita akan compare dengan dia punya reference. Eh, reference tok reference dan juga flak reference to produce the error. So ni plus minus, eh, plus minus, plus minus. So ini error. Eh, so this is the error. Sebab T-E-R-R lah. So ini flak, error. So di mana area ni macam kita dah tahu kan isthesis punya konsep masuk area nanti kita compare dia punya upper dan lower band dia. Dia ada upper lower. Kalau untuk two level dia ada dua band je. Kalau untuk three level dia ada tiga band. Dia ada middle band. Upper, middle dan juga lower band. So then dia akan produce stock area status ni. Ini stock area status. Plug area status. Di mana stock area status dia akan ada tiga nilai. Positive one, 0, minus 1. Begitu juga yang bawah ni. Positif 1, 0, minus 1. Nah, kalau awak tengok table ni. Eh. Dan juga flat area status. Sebab kita nak control flat, kita guna 2 label. So, then dia akan produce 2 status. Eh. Sama ada 1, 0. Kalau 1, DTC nak buatkan flat to increase. Dia kena pilih better yang sesuai untuk flat to increase. Nah, kalau dia bagi flat status 0, bermaksud area dia apa? Negatif ke positif? Kalau flat status 0 ni. Dia kena low band kan? Bila low band maksudnya dia negatif. Error negatif kan? Kalau negatif error bermaksud kita guna rumus ni flat reference tolak dengan flat estimated. Kan error dapat flat error. Okay. Bila flat error negatif bermaksud apa? Yang mana lagi besar? Flat reference ke flat estimate? Uh, flat reference tolak flat estimate. Maksud dia flat estimate lagi besar. Tahu tak? tak? So, kan? so bermaksud bila flux estimate lagi besar, uh, kita kena kurangkan flux. Pasal controller detect, error tu pergi pada negatif dan kena pada lower band menunjukkan error ni apa flux tu besar sangat. Kita kena kurangkan balik. Kan? So dia kena bagi status zero. Then dia pass tu look up table, look up table akan select vector yang sesuai untuk decrease the flux. Ah, ha, eh? Ni kena tengok oleh jenis. Okay kalau top area status dia ada 3 1, 0, minus 1 Bila minus 1 ni maksud dia menunjukkan top tu kita nak sharply decrease Kita akan turun dengan kadar yang lebih cepat Kena ingat balik kan slide yang sebelum ni Kalau decrease ni kan, Dia beza dengan yang warna hijau ni Yang warna hijau dengan yang warna kuning ni Kan yang atas of waveform top Kalau yang warna hijau top decrease juga Tapi dia punya kadar penurunan dia perlahan Sebab kita pilih zero status zero voltage delta V0 ataupun V7 kan right. zero vector lah so bila zero vector kita guna relation yang yang apa tu flux tu kan change of flux sama juga dengan applied vector kali dengan masa so, so kalau ni zero so masuk flux tu tak berubah kan dia tak bergerak kan dia static je yeah. tapi rotor flux kita assume dia rotate So maksud dia angle tu berkurang dengan kadar yang perlahan. Bila angle ni load angle berkurang dengan kadar perlahan. So bermaksud torque tu Kurang pun dengan kadar yang perlahan. Dia turun perlahan. So berbeza dengan kalau you nak decrease the torque sharply. Uh, dia, bila dia kena lower band. Dia, dia akan bagi minus satu. Man, minus satu. So dia, kat sini dia kena pilih reverse vector. So bila reverse vector. Tengok pada gambar rajah ni. Kita kena pilih vector yang ni. Uh, yang merah ni. Saya buat ni. Ni ataupun yang ni. Contoh dia kat sini V1. Dan juga V6 kan. V1 dan juga V6 ni. Saya ada tanda dia V1 dan juga V6. Dia, dia, pilih vector yang opposite. Maksud dia flag awak tu sebelum ni dia rotate dalam counter clockwise. Sekarang ni kita ubah direction dia pusing arah jam. So angle tu sebab rotor flag ni dia continuously rotate ke sana. Dia buat dia je. Speed dia pun uniform. Maintenance constant. Tapi stator flag kita boleh control. Nak gerak laju ke nak nak pusing ke kiri ke kanan kan. Nak arah jam ke lawan jam. So ni angle dia berkurangan kadar yang cepat. Sebab Rotor bergerak arah lawan jam, tapi stator flap bergerak lawan arah jam. So, angle berkurang dengan kadar cepat. That's why kat sini, torque kita ni, dia sharply decrease. Eh? Yeah. Uh, sharply decrease. Sebab kita punya error ni, suddenly dia akan reduce below dia ataupun undershoot below dia low band. Dan dia touch up low band ni. Ni, garis ni. Kan? Yeah. So, bila dia touch low band, Controller ataupun resist comparator detect. Dia akan bagi minus 1. Minus 1 pass to the lookup table. Lookup table akan pilih vector sama ada V1 ataupun V6. Kan. Dia akan pilih kalau dalam case ni katakan sector ni pada pada sector 3. Kan. Sector 3. Bermaksud. Nak decrease the flux sharply. Ha, ni ada double arrow ni. Ini pun double arrow. Ini pun double arrow. Sama ada you pilih V1. Ataupun V6 anak panah ni. Kan? V1 ataupun V6. Angle berkurang keadaan cepat tu tak? Okay. So nak pilih antara satu tu, kita kena tengok flight area status pula. Kalau ada kalau flight area status tu, dia bagi satu, kita kena pilih V1. Tu tak? Kalau flight area status tu kosong, maksudnya flight tu kena decrease. So kita kena choose V6. Dia kena pilih satu je vector. Single vector saja. Dia tak boleh pilih sama ada V1 atau V6. Dia kena, at last DTC dia akan choose yang paling sesuai untuk kontrol dua-dua, tok dan juga flux. So masuk dia kat sini, you kena ada tiga maklumat. Ni look up table ni, ni look up table LUT ni stand for look up table. Ni look up table LUT. Awak kena ada tiga information, tok error status, flux error status dan juga sector. Sektor tu nak tahu kedudukan flux tu kat sektor mana? Satu ke, dua ke, tiga ke, sampai enam. Okay. So maksud dia, Masukan ni yang ni. Kalau tengok pada table. So main share. Ya. Warna biru lah Ha ini. So maksud dia yang ni. Allah oh, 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 oh. Saya nak ambil highlighter. Ha ini maksud dia. Yang ni. Yang ni dan juga. Sector. Output dia mana? Output dia yang dalam ni. Ha ini. Daripada yang kosong ni. Daripada satu sampai enam ni. Dia punya cell dalam ni. So kita nak identify what is the most suitable vector to be selected for controlling stator flux and torque. Okay, kita ambil contoh. Based on diagram stator flux ni, dia okay, awak ada stator flux ni, so kena ingat rotor flux, dia sentiasa mengikut stator flux. Speed dia uniform. Eh? Okay, sekarang, sekarang ni stator berada pada stator apa ni? Kalau tengok stator flux berada pada stator apa? So ni stator satu, stator dua, stator tiga kan? So kita cuba buat yang table ni dekat row ni. Okay, row ni lah maksud dia ni. Okay, kolom yang ketiga. Sektor 3 lah. Okay, so kalau you punya flight error status untuk cell ni. Ha, ni dia dah bagi jawapan lah ni. Flight error status untuk case ni satu. Betul tak? So error status satu. Dan berada pada sektor 3 So vector yang paling sesuai adalah v 3 Ha, nah, B3 yang ni. Betul? Sebab apa kalau you choose v 3 Dia ke sini kan. Dia sama angle kan. Awak kena pegang benda ni. The change of flux. Flux tu berubah. Dia mesti ikut persamaan ni. Applied vector. Vs can be V0, 1, 2, 3 sampai V7. Kali dengan masa yang diambil untuk pilih vector tu. Okay, maksud dia kalau you nak gerak flux tu ke sini. Sebab flux nak increase. Flux need to be increase. Torque also increase. Kan? So you kena pilih V3. Sebab bila pilih V3, Radial component flux bertambah. Dia keluar daripada bulatan kan. You tengok pada origin ni. Comparekan dengan yang sebelum sini dan juga selepas. Radial component akan bertambah. Menunjukkan magnetic flux bertambah. Radial component tu merujuk pada magnetic of flux. So flux increase, torque juga increase. Sebab flux awak rotate arah lawan jam. Dia bergerak jauh meninggalkan rotor flux. Rotor flux kat belakang ni. Speed dia perlahan dan sentiasa mengikut stator flux. So bila stator flux bergerak arah lawan jam ke depan, angle bertambah. Ni angle del SR ni. Okay, yang ni. So this angle ambil warna hijau ni. Yang ni akan bertambah. So top pun bertambah. So dia akan kita boleh pilih vector yang paling susah untuk increase the flux and top pada sector 3 adalah vertical. Boleh. Okay, cuba kita tengok yang lain. Ha, ni dah, dah bagi keluar jawapan dah. Okay, so sekarang ni untuk case you nak decrease the flux. Sebab flux ke bawah kan? decrease the flux. Saya buat warna merah. Flux decrease. Tapi tau increase. So, kan eh? untuk V4 ni. So kena pilih V4. Sebab apa V4? V4 mana yang ni kan? So V4 yang ni. So maksud dia you punya flux original initially kat sini. Sekarang ni awak nak, nak move menggunakan persamaan ni. Kan, the change of luck menunjukkan movement dia. Sebelum dan selepas. Selepas dia dekat sini. Betul so, eh? Sebab ni vector ni. Ni vector. Yang ni pun vector. Change of time is scalar unit. Eh, maksud dia change of luck. Dia punya angle dia sama dengan angle bagi vector. Rotate vector. So flux kita akan move pada this point. Okay, dalam kes ni flux akan decrease. Betul eh? Sebab radial component dia berkurang. Dia masuk ke dalam bulatan kan? Dia potong masuk dalam bulatan. So magnetic flux kurang. Tapi torque you still increase. Kenapa torque increase? Sebab dia bergerak arah lawan jam ke depan. Ha, angle akan besar. Angle ni yang warna hijau ni. Bila angle besar, ha, torque increase. So kena ingat eh, torque ni, satu lagi persamaan, torque ni dia berkadar langsung dengan sin dan SR. Ini kita dah proof minggu lepas. Okay. So V4 yang kena pilih. Untuk control top dan juga flap. Ketika flap berada pada sektor 3. Okay, kita tengok yang lain pula. Ini masuk. Penting ni. Boleh masuk final ni. Okay. This case V1. You kena pilih V1 untuk increase the flap. Tuan, right? increase the flap. Tengok daripada row yang pertama tu kan. Untuk flap tu baris yang pertama. Tapi toh you kena sharply decrease sebab ada double arrow ke bawah. Ni, double arrow. Maksud dia kalau beza dengan tadi single arrow dia turun perlahan. Maksud dia masa kita kan. Kalau ini ada double arrow. Maksud kita turun, turun top tu dengan keadaan cepat. Contoh macam case yang slide sebelum ni daripada 10 Nm kita nak turun kepada 5 Nm. Dia punya reference ni kita design macam tu. 10 ke 5. Top pun tu turun cepat. So this case Uh, you kena pilih V1. V1 mana? Kat sini. Kan? So bila pilih V1. Uh, you punya flag tadi rotation sebelum ni dia counter clockwise. Arah lawan jam. Tapi di case bila kita pilih V1 dia akan pusing arah jam. Opposite direction. Tapi rotor flag ha, dia buat dirt je. Ha, dia mesti gerak lagi arah lawan jam. So angle akan berkurang dengan kadar yang cepat. Eh, angle tu turun cepat lah. So, bila angle turun cepat, talk pun akan turun cepat. So, talk awak boleh turun cepat pergi kepada dia punya reference Okay. Ni, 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 senang ni. Eh? Okay. Kalau bagi soalan objektif untuk soalan dua, bagi macam ni lah. Awak kena identify beta mana yang sesuai. Okay. Okay, then kita tengok. Flank decrease, talk sharply decrease. So, maksudnya kita kena pilih beta yang ni lah kan. Celukin okay. ni maksudnya V6. Awak kena ingat eh. Sebelum awak nak pilih vektor V1, V6 ke V3 ke V4. First kali you kena identify dalam sektor tu. Apakah dua suitable vektor yang sesuai digunakan. Cara nak identify dua vektor yang sesuai adalah kita tengok dekat boundary sektor tiga tu. Yang mana vektor yang paling tangential. Itu kita dah cerita minggu lepas. Kalau dia rotate dalam arah lawan jam counter clockwise voltage yang voltage yang tangential adalah V3 dan juga V4 betul tak tengok dekat ni boundary ni boundary sini dan juga boundary sini kena faham apa maksud tangential kalau dia pusing lawan arah arah jam sorry pusing arah jam sebab kita nak sharply decrease the torque kan kita kena pilih reverse vector tadi forward dia ke depan slug, apa tu sekarang ni nak lawan jam apa arah jam sorry arah jam so you kena pilih dua tangential juga dua vektor yang tangential which is v1 dan juga B6. masih lagi pada point ni ni dan juga ini mungkin hari tu saya cerita untuk case dia rotate dalam counter clockwise saja tapi kalau clockwise you kena pilih vektor yang opposite senang a dia. Ha, dia akan sentiasa pusing arah jam eh, arah lawan jam dia boleh lama-lama nanti dia boleh pusing ikut arah jam bila awak bagi top tu negatif, dia dah lama nanti dia, dia akan perlahan pelan nanti dia tukar arah. Ha, tapi kita tak payah cerita lah benda tu nanti pening korang kan. Kita cerita benda senang-senang je. Okay. Sekarang ni kita ambil yang simple dia penerangan eh. Itu kalau nak tahu awak kena buat FIP lah. Pasal saya tengok masa saya jadi panel FIP itu Yang present apa tajuk banyak drive. BADC drive, FOC, guna method yang canggih lah, ada guna SVM tapi tak masuk kelas drive aduh pening aku kan bila tanya pasal sleep calculator tak boleh jawab sebab dia tak masuk kelas drive saya cakap kau pergi tahu, kak. kau punya supervisor bukan marah kat student, marah kat supervisor tapi sebenarnya supervisor dengan saya kita gang je ya, kan saja je kan itu kita bagi scary-scary takut-takut masa seminar tapi lepas habis kita salam-salam lah takut ada lah kita Okay. Okay, apa lagi tadi? Ah ni? Ha, ni. So maksud dia vector ni kita dah identify. So macam mana kita nak decrease the dengan kadar yang, maksud dia kalau dalam case yang ni, situasi yang ni, single arrow ke bawah bila case top tu steady. Macam ni lah macam top reference ni. Ini top reference awak. So masa dia naik, lepas tu dia turun perlahan kan. Naik, Turun perlahan ni. turun ni. Eh? Ni turun eh? ni. Turun, eh? Tapi kalau macam case yang ni tak refer awak daripada katakan 10 kepada 5 Newton meter. Dia naik. Ha, yang ni kita pilih reverse yang tadi tu. Maksud dia dalam situasi ni dia ada double arrow ke bawah. Kita kena pilih reverse vector. Betul eh? Tapi kalau tak decrease macam ni. Ha, ni. You kena pilih zero vector. Nampak? Sama ada you pilih V0 Kosong-kosong-kosong status Ataupun V7 Satu-satu-satu Eh Sebab bila you pilih zero Dia punya magnitude zero vector berapa Kosong kan Sebab dia dekat origin Dan ni dekat sini V component tak ada uh, Vd kosong Vq pun kosong Betul tak So maksud dia Bila you apply this relation Yang ni Vs ni kosong Maksud dia flux change is zero Maksud dia flux unchanged, dia tak berubah. Flat, tu static. Ha, flux awal kat sini, dia stop kat sini. Dia stop dekat point ni. Tapi roto flux, dia maintain the speed. maksudnya angle dia akan berubah dengan kadar yang perlahan. Berbanding kalau you pilih reverse vector. Dia opposite direction kan. eh? So you kena pilih sama ada V0 ataupun V7. Ha, ni yang macam mana, kenapa dia kat origin, iaitu kita dah cerita pada section slide mapping of vector. Kalau masih ingat lagi kan kita ada general equation VDBQ in terms of switching state so then kita substitute kan nilai SAS katakan kata kosong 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 nanti VD dapat kosong VQ pun dapat kosong ataupun kita substitute uh, SASBAC tu dengan 111 kan kita kena tengok slide sebelum tu eh? ok nah, itu macam mana nak control uh, top dan flap bila flap berada pada sektor 3 Ini ni sesuai personal objektif ni Okay. Oh, okay, bagus. Okay, dalam DTC, dia akan bagi prioriti keutamaan to control the top. Tapi dalam kes ni, kalau kita pilih zero, flap dia tak berubah. Dia tak ada apa pun. Kan? Kan? Sebab flap ni, dia punya respon dia cepat tau. Berbanding dengan flap. Kalau awak tengok nanti dalam simulation, dia top tu, dia punya perubahan dia cepat. Berbanding macam dia naik kan, cepat daripada flap. So maksud dia flag talk ni bila dia naik cepat, so nanti dia dah satisfy pada dia punya demand, dia akan pilih kosong apa? Satu ke kosong balik. Dia bila jadi lah bila error talk error status dia kosong, DTC dia akan bagi priority to control the talk. Flag ni tak kisah. Tak apa, dia dia static je. Tapi kita boleh consider dia masih lagi under control. Contohlah flag tu kena daripada lower band. Tapi dia static kat situ. Dia tak adalah keluar kurang daripada low band sampai jadi kosong tak ada. Maksudnya dia stop macam tu. Tapi disebabkan tok tu berubah dengan kadar cepat, so nanti dia akan ikut balik. Maksudnya so, dia kena consider juga flight error status. So maksud dia kat sini, sebab kalau yang case ni awak cakap kan, case ni dan juga case yang ni. Okay, untuk case dua-dua ni, tok kena decrease. Sebab top awak kena pada referen kat sini ni. Nah, ha ni saya bulat ni. So bila dia kena referen, maksud dia top area awak zero, kena middle band. So top area center dia akan bagi kosong. b 0 dan juga 7 So maksud dia Dia akan decrease the top Tapi flat unchanged Dia tak berubah Dia tak boleh Dia tak buatkan flat tu naik Increase ataupun decrease Dia tak kisah Ha, yang tu DTC kena bagi keutamaan untuk control the top eh? apa tu nanti okay, kita tengok pada ha, ini saya buat gambar kan atas kita cuba identify vektor mana yang sesuai untuk melengkapkan jadual ni okay, katakan kita bermula pada sektor mana sektor 1 sektor 1 kat mana ni sektor 1 kan ni 2 3 4 5 6 nah, kita buat cepat Ha, kita buat sektor 4 dulu. 4. Ni sektor 4 eh. Sektor 4. Okey. Awak nak. Okey kita buat yang ni. Kita buat pada table ni dulu. Ha, yang ni. Table ni dulu. Ha, pada cell tu. Cell table tu. You nak increase the flux. Dan juga increase the top. Pada ketika itu. Flux berada pada sektor 4. Macam gambar ni tempat ni. Okay. Okay, macam mana nak increase stock? Okay, first kali you kena identify dua vector yang suitable dekat boundary ni dan juga point ni. So, Tuan, right? eh? So, maksud dia vector apa ni? Kalau tengok pada gambar raja yang bawah ni, Votive vector ni, ha, ni ni, mapping of votive vectors. Kan? So, vector apa? V4 kan? Maksud dekat sini kita kena pilih sama ada V4, apa lagi? Dan juga B5. Betul tak? Dekat point terminal ni, dekat this point, yang paling tangential adalah B4. Betul tak? Dekat boundary ni, antara sektor 4 dan 5, boundary ni, yang paling tangential adalah B5. Betul? Tak? So, kalau nak tengok, kalau ini untuk case counter clockwise, betul eh? Sebab dia pusing arah lawan jam. Tapi kalau nak pusing arah jam, dia kena ambil sebaliknya lah. Maksudnya kalau clockwise, kita kena pilih V4 punya opposite apa? V1. Maksud dia dekat this point kan? V1. V5 punya opposite? V2. Nah 180 darjah kan? V2. Okay. Okay. So kalau nak. Okay. Kita kita dah identify dua suitable vector. Untuk case clockwise dan juga counter clockwise. Okay. So sekarang kita nak lengkapkan pada sel ni. Increase flux, increase torque pada sektor 4. So, vektor mana yang paling sesuai dipilih? Sekarang ni kita kena tengok yang counter clockwise sebab top untuk yang table yang atas ni yang ni satu dua kan row yang pertama ni rotate flat rotate dalam counter clockwise. So, nak increase the flat, Increase the top, the vector need to be chosen is before, kan? Before. So, before. So, sini adalah before. So status kena tulis dengan betul. 011. Okey. Okay, eh? Okey, kalau nak ni, uh, kita ambil yang ni pula. Uh, okey, yang ni. Pula need to be decrease tapi talk increase. So which vector? V5 lah kan. Kalau you tengok pada katakan ambil contoh dia kat sini. Kalau you choose V5 dia masuk ke dalam. So ini V5. V5 apa vector dia? Ada punya state. Uh, ni kena ingat. State V5 is 001. Boleh? Okay. Lepas tu kita ambil ha, ni. Sel yang ni pula. Saya buat color lain lah. Ha, Colour biru ni. kita buat yang ni dulu. Sharply decrease. You nak increase the flux but sharply decrease the top. Kena pilih reverse vector. Kalau forward, V1 and eh, sorry V4 and V5. Kalau reverse V1 and V2. V1 and V2 eh, ni clockwise eh? kan. Okay, dia maksudnya dekat mana ni? Kalau yang saya tanya warna biru ni. You kena tengok flag kena increase. So sekarang ni option ni dia boleh pilih V1 ataupun V2. Tapi sekarang ni flag need to be increase. Eh uh, V2 eh. Ah V2 lah, betul. Okay, this is V2. Okey betul V2. Ada jawapan kat depan saya ni. V2 state dia 110. Okey yang ni pula. Pula decrease. So sebaliknya lah tadi kalau tadi V2 ni V1 lah betul tak? Kalau V1 betul tak dia akan decrease the flux. So dia masuk ke dalam kan? V1. Nah, okay, V1. V1 berapa state dia? 100. Okay. Okay, kalau untuk degree the top, awak tak boleh tengok, awak tak boleh tengok flight error status. DTC dia akan bagi keutamaan untuk control the top. So kita pilih zero beta sama ada V0 ataupun V7. Okay, kat sini saya pilih V7. V7. V7 111 Yang bawah ni saya ambil V0. Kosong, kosong, kosong. Awak boleh je pilih V7 kat bawah. Uh, yang atas ni pilih V0. Tak ada masalah. Eh, control, DTC boleh control torque dan flux. Okay, kita tengok sektor yang satu lagi ni. Sektor, sektor satu lah. Kita terus jump sektor satu. Sektor satu kat sini kan. Ni sektor satu, ni sektor dua, tiga, empat, lima, enam. So kita tengok sektor satu. Okay, first kali you kena identify dua suitable vector. Vector yang sesuai dengan cara kita tengok dalam enam active vector V1, V2 sampai V6 tu. Yang mana yang paling bagi tangential component yang paling has the largest tangential component. So tengok pada boundary, katakan sekarang ni kita nak concentrate pada saya saya bakal sikit. Ni center satu kat sini. Okey, ni center satu eh. Okey, maksud dia kat sini untuk identify Dua suitable vector, awak kena dapatkan apa vector yang tangential dekat sini antara boundary sector 6 dan 1. Begitu juga pada this point boundary sektor 1 dan 2. So maksud dia yang ni vektor apa? Kalau tengok daripada gambar yang ini ni vektor ni V2 kan? So maksud dia kalau case makna aku nak lukis ni counter clockwise kita nak bergerak flag tu dalam arah counter clockwise you kena pilih V2. Dan juga satu lagi kat sini V. Dalam kat poin ni apa? V apa? V1. Okay. Untuk clockwise sebaliknya. Ha, ini clockwise. Kalau V1 kalau tengok sini dia punya opposite dia apa? V4. Kalau tengok pada point 2 ni memang dia tangential component pun V4 tu. Dia V4. Kalau untuk V2 punya opposite V5. Kan ha, V5. Ha, ini awak kena ikut step ni. First kali kenal pasti yang mana vektor yang mempunyai tangential component. The largest tangential component pada boundary sektor 1 dan 2 dan juga 6 dan 1 yang saya tanda warna merah tu. So kena pisahkan kepada dua group untuk counter clockwise dan juga clockwise. Boleh? Okay, then baru kita analyze. Okay, sektor 1 kat sini eh. Okay, kita buat yang dulu. Plug increase, torque increase. You boleh imagine katakan dia dekat sini kan. Macam dalam gambar ni pada this point. You nak increase the top Maksud dia you kena rotate Arah ke sana kan Nak increase Nak increase flap Maksud dia kalau kita tengok Pada mapping ni Dia akan bergerak Kalau pilih V1 Dia keluar Betul You kena Based on relation yang ni Banyak kali tulis ni A plug vector Sama juga Kali dengan masa So maksud dia Kalau you pilih V1 So flap akan increase Maksud dia dekat sini Adalah V1 Betul tak V1 eh V1 V1, 1, kosong-kosong. Okay, kita buat yang ni pula. Decrease the flux. Top masih lagi increase. Maksudnya dia masih lagi bergerak arah lawan jam. So you tengok tadi V1 dah pilih. Sekarang kita kena pilih V2. V2 dia, dia ke dalam. Sebenarnya kalau lukis secara geometri awak akan dapati flux ni daripada kat luar ni dia masuk ke dalam. Dia potong. Dia masuk ke dalam kan. So maksudnya dia punya radial component ataupun magnitude akan berkurang. So this case kita kena pilih V2. V2 apa? Uh, V2 kosong satu kosong. Betul tak? Eh? Satu satu kosong. Satu kosong. So bila pilih V2 juga, angle akan besar. Eh? Sebab top dan top akan increase. Okay, kita tengok satu lagi ni. Yang ni lah siap pilih decrease. Bila mana biru lah. Siap pilih decrease. So this point, this cell. Sharp decrease kena pilih reverse better untuk yang ni. Yang clockwise. Sama ada V4 ataupun V5. Uh, so V4 dan V5 akan sharply decrease the top. Tapi nak increase the flux. Kita pilih. So dia kat bawah ni kan. V2 dengan V5. So ke sini. Ke belakang kan. So flux awak bergerak daripada point merah ni pergi kat sini. Pedal component bertambah. Flux increase. So yang ni V5. Senang ini. V5 apa? 001. 0, 0 okay, kalau yang ni boleh saya satu, satu lagi lah V4 lah kan V4 dia opposite V1 dia masuk ke dalam kan dia masuk masuk dalam bulatan so radial berkurang magnitude berkurang lah so then yang ni adalah V4 0, 1, 1 eh ok yang tengah-tengah ni dia kena tengok pada top area status kosong bila kosong automatically DTC akan bagi keutamaan untuk pilih zero vector sama ada V0 ataupun V7. So dalam kes yang ini kita ambil V0 V0 0 0 0 terus ini V7 1 1 1 ok so proses dia samalah. awak cuba lengkapkan untuk ke -66. 6 6 6 sektor ni saya, saya tulis kejap ni, ni ada, ada saya dah bagi ke jawapan ni belum Ah ha, boleh boleh salin. Kita buat tiap untuk sektor 2. Sektor 2 yang ni kan. Ha ni sektor 2. Okey, yang ni sektor apa ni? ni sektor 6. Sektor 6. Okay, yang ni sektor eh sorry, ni sektor betul lah 6, ni sektor 5. Awak awak analyze ni tengok. Check betul tak? Okey, kalau sektor 2 ni v 2 Saya tak perlu tulis state eh. Uh, yang ni V7. Nanti awak tengok dekat lah slide yang yang awal-awal tu. -awal. -awal. V6 V3 V0 V5 Sektor 5 V5 V0 V3 V6 V7 V2 chapter 6. Okay. Boleh? So kalau masuk exam ke apa, sebenarnya kalau tulis nombor B1, B1, B2, B6, B7 Yang itu tak berapa tepat tau Jadi maklumat yang paling tepat yang kita kena bagi dalam jawapan tu adalah switching state Yang dalam kurungan bracket tu Kalau awak nak letak B1 tu Nama awak kan V apa Chazana ke V Afiq ke kan Boleh kan Dia yang penting yang maklumat kat bracket tu okay. Ataupun buat V, A, B, C sampai V apa E ke kan B D kan Dia yang penting maklumat dalam bracket tu switching state tu Okay so Ada satu lagi persoalan Macam saya cakap tadi Bila case yang ni Untuk case yang ni eh Saya letak highlighter ni Bila DTC dia akan bagi priority untuk Control the top Bila top error center ni kosong Yang ni Begitu juga dengan yang ni Maksud dia automatic DTC akan pilih Zero vector Sama ada V kosong Ataupun V7 Dua-dua boleh pilih masih boleh dikawal. Flux juga masih boleh dikawal. Tapi yang Mr. Takahashi Jepun tu propose, dia dah mati tau. Dia, dia yang introduksi, dia meninggal masa buat kereta. Dia heart attack. Sama dah ni. Dia propose, cerita macam tu tadi mati dah kan. Dia propose, tapi dia susun tu, dia kena V0, V7. V0, V7. Kalau kau tengok pattern dia. Dia tak boleh letak sebarang B7 semua ataupun B kosong. Dia ada sebab dia. Sebab dia kita satu dia nak kurang number of switching ataupun switching switching frequency. Kalau awak tengok kes ini, kalau you tengok macam cerita satu kan. Cerita satu, katakan top awak tu dia increase decrease macam ni. Increase decrease. Sekejap saya ambil pen aje. Ambil color apa eh? Ha? lah. Untuk katakan untuk RO ni. Sentrik ini. Kan? Nampak tak? Tak nampak kan? Saya kat sini nampak. Di mana biru ni lah. Yang kan? In -in -in. Talk increase, decrease. Increase, decrease. Sebab talk ni saya cakap saya cakap respon dia laju tau. Dia punya variation tu. Lekat dalam band tu laju. Berbanding flat dia lambat. Naik pada pergi apa band. Lepas tu lower band dia lambat kan. Tapi talk dia laju. So maksud dia switching frequency ni dia dia apa dia affected by the mainly affected by the top punya controller berbanding daripada flux switching frequency inverter waktu tu, dia dia punya switching frequency dia, dia mainly disumbang oleh top controller punya variation daripada flux flux sebab flux ni dia punya error stator 01 tu dia dia perlahan 01 01 tapi tok aerostator dia laju 10100000 lah. So bermaksud switch frequency inverter inverter awak tu Dia punya frekuensi tu uh, Dia punya frequency tu disumbang sepenuhnya oleh Tok controller berbanding pada flap Flap tu dia tak sumbang sangat switch frequency So bila berlaku macam tu Katakan awak letak sini satu satu satu, satu. katakan gini 111 Nampak eh 111 saya bulat tu nampak eh 111 So kalau top increase satu kosong kosong. Tapi kalau nak decrease top, dia jadi satu satu. So dia melibatkan ada dua leg, ada switching. Eh. Tapi kalau dia propose kosong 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 dalam kes ini, macam saya tulis ni, dia hanya melibatkan leg pertama je switching. Sebab yang atas tu satu kosong kosong, yang bawah tu kosong kosong kosong. Di mana dua leg, leg dua dan leg tiga dia tak ada switching. Faham tak? Leg satu je ada perubahan switching. Satu, yang atas, bawah tu kosong. Serupa juga untuk kes yang ni. Ha ni. Katakan saya ambil yang ni pula. Lah. Tadi V0 kan. Ni V111. Kalau sebab bila nak increase the top. Kosong satu Dia kena pilih V4. Kosong satu Tapi nak decrease the top. Dia kena pilih 111. Instead of pilih 000. Faham Sebab bila dia guna yang propon ni. V7. Switching hanya melibat pada leg pertama saja. Leg kedua dan leg ketiga maintain. Sebab belakang tu dua-dua satu. Satu-satu-satu yang bawah oh, sorry, Kosong satu-satu. Dua dan tiga satu. satu. Yang bawah tu satu-satu-satu. So switching tu hanya berlaku pada leg pertama saja. Masa dia nak increase top dan juga decrease the top. Kau nak boleh nampak ni? Eh? boleh tengok tengoklah yang lain. Tapi benda ni tak masuk exam lah. Ini kalau siapa yang kerja R&D esok ke, you nak optimize ataupun you nak improve dia punya efficiency of your system tu, motor drive tu. So you kena propose vector macam ni. Kalau awak nak pilih semua V0 tak ada masalah. Tapi masalah dia, you akan increase dia punya switching losses. tu je. Talk dengan flap masih lagi di, boleh kawal. Tak ada masalah. Tapi losses akan bertambah. Sebab switching frequency bertambah. Boleh? Tak apa benda tu tak, tak apa sangat. Dia tak ni. Tak masuk final pun. Okay nanti cuba tengok. Eh, saya Kalau boleh saya nak awak ada ke, apa ability untuk identify which is the most suitable vector. Vector yang mana yang paling sesuai untuk setiap keadaan. Nak increase top, increase flux, nak sharply decrease the top. Okay untuk semua sector. Sector 1 sampai 6. Okay masalah senang ini. Okay, ini jawapan. Nanti saya bagilah ni. Yang saya conteng-conteng ni. Okay, kita berehat sekejap. Lepas ni kita akan discuss macam mana nak buat simulation model. PVC. Habislah minggu depan habis. Kita tak jumpa lagi lah lepas ni. Sekarang ni minggu ke sebelah eh. Kan? Minggu depan dua belas. PCB bila boleh start solder? Boleh datang lah. Nak datang Jumat petang ni pun lepas habis test pun boleh. Tapi buat kat lab saya lah. Kalau minggu depan sama ada kita nak buat waktu kelas. Boleh lah buat waktu kelas sebab kita ada banyak masa lagi. Tapi mungkin satu atau dua slot lah kelas. Lepas itu, kita boleh buat revision sikit. Sen buat dua kali jumpa, sekali jumpa pun dah cukup lah. So, minggu depan boleh datang lah. Kalau boleh datang semua ahli kumpulan kena contribute lah buat. Nanti board tu boleh patahkan. Saya nak buat eh. Nanti boleh lah kalau orang nak lepas habis ni boleh pergi lab saya ambil PCB buat masing-masing. orang kat rumah cuba fikirlah macam mana nak potong ke cuba guna satu bot dulu. Ada, ada lima keping kan? Satu keping tu cuba buat testing dulu. Buat ambil kata tajam tu ke? Buat goris banyak kali kan? Buat longkang dia kan? So, barang ke gaji? Kalau ada kemudahan dekat fakulti lain kan? Yang ada beza kata Besar sikit. So nanti bila ada dua keping, senang. Boleh bagi kerja. Tak adalah tunggu seorang, ada lima orang eh, ahli, seorang yang solder. So, sekeping lagi bagi dia bagi kau. Eh, no, gede-gede kan. Malam, petang semalam, Dr. Siti dia dah solder satu bot lah. Belum test lagi. Kita orang punya design. Ah, ha? Malam. Ha? Ah, ha, petang semalam. Yes. Belum lagi. Ada ada sikit kita tak solder, tak habis. So nanti report tak boleh buat. Kita buat macam demo lah. Ataupun kita you buat video pun boleh video. Lagi bagus buat video kot. The... Ha? Video. Hah? Video lambat kan? Banyak kerja kan? Nak edit lagi kan? Discord, Discord. Ya ke saya buat? Itu itu belum lagi. Belum final lagi. Awak dah buat ke? Dah yeah. buat. Awak, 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 awak masuk ke? Tak boleh. Yang awak buat sebelum tu guna display pun boleh masuk. Dia sebenarnya bagus video buat. Macam hari tu kita ada evidence lah Bila tunjuk dekat MPUA kan Untuk master program Ataupun AAC Dia nampak lah Student ni ada buat benda-benda Macam tu lah technical ni Saya ada benda something lah Untuk bagi dia orang Kalau tak ada Benda Susah kan Rekod. Hmm. Okay juga Tapi kalau buat video Tak, tak payah buat apa-apa sangat buat macam Cuma simple cukup ha, Ah, buat, Tunjuk buat connection Ambil sekali lalu macam sudah masa saya kan Kelas habis dia orang buat Yang guna di e space tu untuk Macam apa buat itulah tu motor tu Saya ajar dia habis kelas je Bukan habis kelas waktu kelas tu juga Terus dia rekod Tahan tak Buat macam tu je at least kita ada benda yang Yelah kita boleh tunjuk kepada orang. Ah, ha. Kalau nak buat demo boleh macam present seminar tu. Tapi saya kena ada rubrik form. Panel kena ada macam rubrik. Rubrik dia punya tu lah presentation skill ke apa benda dia punya ability to answer question ke apa kan. Macam tu lah. Guna form lah. Tapi ada kawan daripada grup sebelah. Dia orang prefer buat report tau. Sebab report tu bagusnya, esok kalau nak pergi interview kan, awak boleh tunjuk tau kerja design awak bila awak belajar kat UTEM. So ada benda yang dia boleh tunjuk untuk market diri dia. Saya open, kalau kau nak buat report boleh. Tapi saya tak evaluate lah. Ni untuk just for your ni lah. Nak masuk kerja ke apa. Saya boleh tolong sign. Boleh. Bagi cop ke apa benda. Sijil tak boleh bagi lah. Untuk so, test petang ni Haa ha, jangan berbincang Apa yang tak Yang ada yang tak datang ni Haa jangan ni Tapi soalan akan lah lain lah Tapi kalau boleh jangan discuss lah Jangan share dengan dia orang So sila amanah kan eh. Kelas kita Kita belah sana Kita buat belas Eh Yelah belas ni lah Lingkir 16 dekat dengan sana kan Macam dia orang pergi belah sana Haa tak boleh nak Kita pergi sini eh. Nanti dia tertukar lagi. Dia kena jawab kat kertas je. Nanti dia mungkin sediakan kat ruangan tu. Awak kena salin balik jawapan awak A ke C ke D kan. Eh? Nanti you can transfer lah kat tu. Senang nak makin. Nang ya. Banyak lagi Sikit je. Dan habis ni. Okay. So kita punya. Kita boleh sambung eh. Sejam ni. Nak pergi solat Jumaat ni. Mana eh, pen tadi? Dia hilang pula. Eh. Okay. So sekarang ni kita nak discuss macam mana nak construct simulation model DTC. Okay. Kalau tengok ada motor, ada inverter. Ingat eh. DTC inverter kita operate as BSI Voltage Source Inverter Kalau FOC chapter sebelum ni Dia adalah CSI Current Source Inverter Sebab kita ada hysteresis Current Controller Tapi untuk DTC dia tak ada hysteresis Current Controller Dia ada lookup table Buat lookup table tu dia akan produce state ni Dia akan keluar dekat SA, SB, SE ni SA, SB, SE Tengok ni SA, SB, SE So nilai dia sama ada kosong atau satu dia, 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 akan masuk dia status tu dia akan pass pada kita punya uh, gate driver ataupun power switches untuk on dan juga off. Okay, switch pada inverter. Okay, so dalam nak konstra tu you akan melibatkan ada beberapa persamaan lah. So kat sini for current calculator. Apa eh? Saya, saya tunjuk slide ni dulu. Current calculator ni maksud dia daripada 3 phase ataupun 2 phase awak boleh dapat dia punya current component. ISD dan juga ISQ you ada satu lagi voltage calculator Blok ni tu menggunakan persamaan 4.1 4.2 ni nanti kita akan tunjuk persamaan ni. so kena ingat aa uh, untuk calculate voltage component kalau dalam FOC dia punya persamaan tu in terms of phase voltage kan VAN, VBN uh, ataupun current lah IA, IBAC tapi kita ada masuk DTC kita akan cuba Rewrite balik persamaan untuk calculate VDVQ Tapi in terms of switching states Ingat lagi tak? Saya ada lukis gambar inverter kan Lepas tu kita ada equivalent circuit kan Nanti awak tengok balik Ataupun saya tunjuk kerja lagi Okay then bila dah dapat Voltage component dan juga current component So nanti kita akan masuk block yang bawah tu Stator flux and torque estimation Kita boleh estimate Anggar, estimate tu anggarlah Ataupun calculate Motor torque dan juga motor flux kita berpandukan maklumat switching state dan juga current sensor punya maklumat tapi kita boleh calculate torque dan juga flux kalau tak you kena guna flux sensor dan juga torque sensor torque sensor mahal 10000 motor 3400 je sensor lagi mahal pada motor tak berbaloi kan sebab so, saja kita pakai current sensor je daripada maklumat current dan juga switching state status so ssbc kita boleh calculate torque dan juga flux Okay, nampak? So nanti kita akan compare dengan dia punya referen, keluar error, masuk daripada hysteresis, masuk pas ke kat table. Okay, so sekarang kita nak tengok satu persatu ni. Macam mana nak design untuk current calculator, voltage calculator dan juga estimator. Okay. Saya tunjuk kejap. Macam mana nak buat switching status tu. Kalau masih ingat lagi. Oh, banyak pula slide ni. Ha, ni slide ni. Saya ada tunjuk itu. tu. So, daripada persamaan yang belah kiri tu, warna biru tu, DQ voltage in terms of phase voltage. You kena derive persamaan tu, tulis balik supaya dalam sebutan switching status dan juga VDC. Yang ni, warna hitam. Tulisan warna hitam belah kanan tu. So, adalah proses dia. You kena lukis gambar ni, dapatkan persamaan 3 dan 4 ni, nanti substitute 3 dan 4 ni dalam persamaan asal tu, 1 dan 2. So, nanti at last, you akan dapat calculation VD, VQ dalam sebutan switching status. Ini tengok balik. Ini senang je. Derivation ini saya nak awak tengok juga. Eh. Jangan jangan skip. So daripada switching status tu yang ni. Then kita tahu macam mana nak map vector ni. Yang ni pun hari tu masa bincang pun semua dapat jawab. Eh. Okay ada lupa apa kan. Kena tengok balik lah. Eh, senang je. Okay then kita pergi balik. Macam mana nak model blok-blok tadi. Hari ni habis ni. 11. Okay. First kali, kita nak estimate stator flux. Kena ingat eh, DTC kita stator flux base. FOC rotor flux. Flux R. DTC flux S. Ini flux S. Ini DTC eh. Kalau FOC rotor flux. Tengok balik chapter sebelum ni. Okay, so dalam kita nak calculate stator flux. Sebab stator flux ni kita nak guna untuk compare dengan dia punya reference keluar era, masuk dekat hysteresis ingat eh so awak kena berpandukan pada persamaan ni stator voltage bs rs kali is campur the rate change of stator flux ini nah, persamaan ni standard machine equation chapter 2 tadi aja, saya skip part ni awak ambil je persamaan so daripada stator voltage ni you cuba rearrange susun balik untuk soft deflux. flux apa eh? Ha, ni susun lah, susun susun susu, dapat persamaan tu. 4.12. Okey, eh, tak ada masalah eh? Tonggen terbalik bawa VRS ISO tu belah kiri, DT tu bawah ni atas. So dapatlah persamaan tu. Okey, yang ni dalam vector Okey, then awak kena uh, kita kena integrate both side. Awak ambil integration ni, Lepas so, tu kami akan terhadap DT. Itu juga bahagian sini. Kami akan terhadap DT. So bila kita kami nanti dia akan dapat macam ni. Eh tak ada benda pelik pun. Boleh. So bila dah dapat 4.13 punya persamaan. Tapi yang ni masih dalam bentuk space vector. Awak kena tulis balik persamaan ni dalam bentuk komponen. Skala unit. Maksudnya flat D dan juga flat Q. Awak kena pecah-pecah pada uh, flux D dan juga flux Q. Begitu juga dengan VS dan juga IS. VSD, VSQ, ISD, ISQ. So akan nampak ini. Okay. Tak ada apa. Pisahkan je. Yang mana D component sebagai real part. Yang mana Q component, voltage ke current ke flux sebagai imaginary part. Nah, ini pun pernah ditanya macam mana dia rush. Okay, so bila dah buat yang ni, Ha, itu je lah. Sampai sini lah. Maksudnya awak dah boleh estimate flat D, flat Q. Okay, so sekarang ni persoalan ni macam mana dapat BSD, BSQ ni? Highlighter. Macam mana nak calculate benda ni dan juga yang ni? RS macam mana nak dapat? Awak boleh tengok pada data sheet motor. Ataupun awak guna ohmmeter. Awak ambil multimeter, awak measure. Kan motor, saya bagilah. Ini motor awak kan? Dia ada tiga terminal tau. A, B, C. Awak ambil ohmeter ni. Ataupun multimeter. Ni sebab ohmeter ni tu eh. So awak boleh tap lah. Katakan pada point A dan juga point B. So olah kalau saya cuba lukis ni. Awak ada winding motor lah. Ada resistor, ada inductor, phase A. Ada inductor, ada resistor, phase B. Ada inductor, ada resistor, phase C. Dia balance. So ini A, yang ini B, yang ini C. Neutral point dekat tengah-tengah. Ni motor eh. Maksudnya dia punya terminal yang ni, yang bulat ni. Terminal dekat sini. So awak ukur antara dua terminal ni. So saya minta lain pula. Yang ni letak ohmeter. Connect kat sini. Yang ni. Kan? Sama lah macam dalam gambar yang kat motor tu. Gambar motor tu. So awak ukur antara terminal ke terminal. Face terminal A dengan face terminal B. So, nanti awak akan ada dua ni. Katakan yang ni RS. Yang ni pun ada LS kan. Yang ni RS juga. LS. Sebab you ada dua face finding. So nanti bila awak measure awak akan dapat dua R. So emitter tu akan bagi maklumat dua RS. So nanti bagi dua. So awak akan dapat maklumat RS kau sendiri. Okay, ingat oh meter dia DC current tau. Lah. Dia akan tiba-tiba Dia akan inject DC current. Ha, ni speaker apa ni? dia akan inject DC current. So, bila dia DC current, inductor punya effect LS tu dia abaikan. Maksud so, dia kalau awak tengok pada winding motor tu, L tu macam tak ada. Sebab dia DC current and DC voltage. So, yang tinggal R saja. So dapat 2R bagi 2 dapat nilai RS. So nilai RS tu you boleh programkan dalam you punya controller. Okay. So sekarang ni macam mana ni ya, apa hal ni? Siapa tak tutup mic ni? Sebotan ni. Afiq. Okay. Apa tadi dah, okay. okay. Maksud dia sekarang nak dapat BSD, BSQ Okay, yang saya colour kuning tu awak kena guna persamaan yang berikut ni. Okay, ni current dulu. Saya nak current. Current ni pun awak dah biasa jumpa dah. Chapter FOC. Kan? Ingat balik. Daripada persamaan yang kita dah ada belajar. General equation yang ada 2 per 3 tu. Kan? Dia ada XAN campur apa? A. XBN campur A power of 2. XCN. A ni awak dapatkan dalam tu rectangular kan you convert pada apa cos theta j sin theta ada setengah set 3 2 semua you substitute nanti pisah kan nanti last sekali awak akan dapat sama ni cuma yang tu x lah x can be voltage current and flux Sama lah. okey so nanti daripada d and q ni maksud dia kalau guna persamaan 4.16 Awak kena dapat tiga maklumat phase current, IA, IBSC. Bermaksud awak kena pakai tiga current sensor. Betul tak? Awak ada IE, current sensor untuk IE, IB dan juga IC. Ada tiga current sensor mahal. So awak boleh reduce number of sensor dengan cara awak ni lah. Awak manipulate equation tu. Nanti kita akan tengok dalam soalan tutorial. Eh. Okay, daripada sini kalau you nak reduce balik term ni, 4.16 ni, kita boleh consider motor ni balance. So di mana, di mana kalau you campur untuk phase current IA, B, C, dia akan dapat kosong. Ha, kalau awak tengok face current kan macam tu kan. Pasal dia delay apa delay 120 yang satu tu delay 240. So bila awak campur setiap ketiga current tu dia akan dapat kosong. Ataupun daripada wayar tiga tiga wayar pergi ke motor tu awak ambil kilometer meter, awak kepit tiga tiga wayar tu. So bacaan awak akan dapat kosong. RMS current tu, eh. Okay, so bila kita guna uh, ni assumption ni 4.18 ni so you substitute ni atas so actually you akan dapat persamaan tu ISD dia akan dapat IE kita boleh reduce equation tu. Ni. Dia akan dapat IA. cuba derive lah ni. Nanti. nanti saya buat tutorial lah soal tutorial ni. Dan cuba cuba uh, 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 proof lah macam mana ISD sama dengan IA. Dengan you consider benda ni. Okay. Okay. Okay, so bila dah dapat persamaan 4.19 dan juga 4.17, so you dah boleh calculate current component. Okay. okay. macam mana nak calculate flux magnitude? Tadi kita dah dapat ni, flux D, flux Q, 4.14, 4.15 ni. Flux D, flux Q. So nak calculate magnitude, sebab kena ingat yang kita cerita tadi nak pilih vector yang sesuai kan. Sebenarnya kita kontrol dia punya radial component flux tu, locus tu. Nak masuk ke dalam bulatan ke luar bulatan kan. Yang tu magnitude component tau. Kita kontrol magnitude. Bermaksud awak kena dapatkan magnitude lah ni. Daripada DQ ni, you kena guna persamaan 4.2. Kan awak punya kan kita punya, ni katakan frame kita, DQ. Ni origin kan? Kan flag awak tu, dia akan berputar mengelilingi bulatan ni. Ni bulatan ni, saya buat bulatan ni. So actually awak dapatkan dia punya ni, panjang dia ni. Sebab ni vektor, dia ni adalah magnitude dan juga angle. Angle yang ni. Maksud dia yang ni kalau tengok guna persamaan ni, dia ni adalah D komponen flat D campur dengan flat Q. Betul eh? So dapat yang ni lah. Ni flat Q. Tak ada benda pelik pun kan? So nak dapat magnitude, you nak calculate magnitude ni magnitude ni kita kena, sorry, dia tak ada ni, sorry. So nak calculate magnitude, awak kena square rootkan tu, komponen tu. Ni saya salin balik ni, flux D kuasa 2 campur Q flux kuasa 2. Eh tak ada benda pelik pun. Eh kita dapatkan dia punya nilai magnitude tu. Guna teorem Pythagoras dapat benda tu lah. Okay, so di mana delay yang ini yang awak akan gunakan untuk compare your punya flat reference. So kena ingat eh, kita kan ada flat reference tadi. Tambah, so ini flat reference. So yang ni flat estimate. Ah, yang ni, yang ni magnitude. Tolak. Keluar flat error, masuk hysteresis comparator. And then dia akan produce flat error status. So sekarang ni ni. Kita nak calculate benda ni. DQ kita dah dapat daripada blok tadi tu. Kan? Based on standard voltage equation tadi. Okay. So then you dapat magnitude. Then you boleh compare dengan reference. Okay. Sekejap So angle macam mana nak calculate angle ni? So kita guna yang tangent tu. Yang tak ada apa pun. Tak ada benda pelik pun. Q component bagi dengan D component. Kan? Tangent minus 1 dapat angle. So eh, ni matematik je. Right Sebab kena ingat Stator flag is vector Vector dia ada magnitude Dan juga angle Nak calculate magnitude Sama yang you dah belajar Dalam subjek Apa matematik kan Calculate angle pun sama Dia kena Q kat atas Bagi dengan D So eh Okay so Yang ni dah tahu angle Okay Macam flag magnitude You nak calculate Untuk you compare dengan reference Macam gambar ni tapi maklumat angle ni apa guna dia? Kenapa kena calculate flight angle? of flight angle. Awak kena ingat luka table tadi, dia perlukan tiga maklumat. Top area status, flight area status dan juga sector. So itu guna angle flight ni. So daripada angle flight tu, dia nak tahu kat mana kedudukan flight awak tu. Dekat sector mana. So perlunya ada maklumat angle flight tu. Okay. So nak calculate, nak detect sector, Ya okay, ini nanti eh. Ini untuk for uh, detecting sector. Detecting flux sector. ini kita tinggal dulu. Karena kita nak model untuk estimator punya block eh. You ada flux dan juga top. Ha ni top ini. Okay, top pun sama. Guna persamaan 2.16. Cerita tu tak diajar. Ini standard equation. Jangan tanya macam mana dapat persamaan ni. Prima je. So dia cross product between stator flux and stator current. So then you kena tukar dalam bentuk skala unit ni, DQ. Jadi ni cuba derive, cuba derive macam mana dapat persamaan ni. Ni pun dah, dah, tunjuk dalam chapter 3 dah. Okay. So you ada flux D, you ada IQ, flux Q, ID. Benda maklumat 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 ni semua kita dah calculate. Betul eh? Kita dah calculate ni dalam slide sebelum ni. Betul? Okay, so bila you dah dapat maklumat, you dah boleh estimate the torque. So maklumat torque ni diguna untuk compare dengan dia punya reference tadi. Dia ada tambah, dia ada tolak. Ha, ini. ni estimated top ni. So nanti dia akan keluar error. Top error. Then dia akan masuk pada kita punya hysteresis. Ha. Three level hysteresis comparator. Hysteresis. So then dia akan produce maklumat top error status yang tadi tu lah. Sama ada nilai dia positive 1, 0, minus 1 pas to the lookup table. Okay. Okay, so dah dah, dah calculate top. Ah ha, ni. kenapa perlu maklumat angle dia tu? Angle flag tadi tu. So tujuan dia kita nak detect kat mana flag tu berada. Pada sektor mana. Satu ke, dua ke, sampai nak So awak kena guna flow chart ni. So you kena test untuk setiap condition tu. Mula-mula stage yang pertama, you kena calculate flag angle ni. Calculate flag angle based on yang tadi itulah. Tangent minus 1. Dia kena Q dulu eh. Bagi flag T. Dah dapat maklumat angle, tak Tak kisahlah sama ada dalam radian ke degree. Lepas tu you test condition yang pertama. Ini katakan condition yang pertama adakah dia memenuhi. Okay. Tengok pada ni. Angle ni yang saya Okay. Ingat eh. Angle tu dalam radian eh. Dia bukan dalam degree. Kalau dalam MATLAB, kalau pakai blok dia, dia ada blok dia untuk dapatkan nilai angle, dia akan keluar maklumat angle tu dalam radian, bukannya degrees. Eh. So, saya tandakan ni, pi per 6, kalau 90 darjah ni, 92 ni, 90 darjah kan? Pi per 2. 5 pi per 6. Sini pi. Tapi bila dia cross pada ni, uh, apa kan? Middle sector, apa sector apa ni? sektor 5 kan? Daripada pi, dia terus jadi minus pi. Kalau saya cuba plot dia punya waveform ni. Eh. Okay, sorry lah. channel kita kan? Nanti kita akan block, pakai blok ni tau. Uh, blok ni adalah, nama blok ni adalah Cartesian. Cartesian to Polar. Masukan dia, rectangular. Uh, D, Q. Nanti dia punya gambar macam ni lah. Dia ada gambar macam ni. Dia bagi maklumat angle. So, keluaran dia. Ini keluaran. Keluaran dia yang pertama adalah flux magnitude. Keluaran yang kedua adalah angle. Maksud dia dalam blok ni. Sebenarnya dalam blok ni dia guna persamaan yang tadi tu. Yang ni. Yang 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 nak calculate angle dan juga magnitude. Maksud dia dalam blok ni. Dalam tu dia dah ada calculation untuk tu. Okey, satu lagi yang tu lah yang, yang belah sana itu, itu. Tangent minus 1 flux Q bagi flux D. Blok ni. Nama dia Cartesian tu polar. So bila awak cuba model guna blok tu, angle yang keluar ni dia dalam radian tau. In radian. Eh, maksudnya kalau awak cuba plot dia punya graph, kalau nak plot dia punya graf Katakan ni time eh, time Yang ini maklumat angle So di mana angle tu dia berubah daripada pi Ni pi eh, dengan minus pi Okay, katakan dia start dari sini lah, sini Pada point ni Pada point ni Dia align dengan D axis kan, angle dia kosong Sini lah, pada T kosong lah katakan T kosong angle kosong kosong radian lah kalau kosong degree kosong radian lah kan so bila dia bergerak ke sana katakan pergi pada pi per 2 sini pada this point dia bergerak pergi pada pi per 2 so then dia akan gerak ke sini sampai separuh daripada pi ni kan lepas tu dia continue gerak kepada ni dia akan pergi pada pi nampak dengan tu lah 50 darjah lah maksud dia kalau pi 150 darjah dia ada kat sini ni tapi bila dia teruskan pergerakannya, masuk pada mid sector yang kedua. Katakan ni mid sector yang pertama, mid sector yang kedua. Untuk sector lima. Suddenly, you punya angle ni dia akan berubah kepada minus pi. Macam tu. Nampak? Kalau pi, 180 darjah. Kalau minus pi, negative 180. Pada, maksudnya pada point yang sama. Point yang ni. Jangan buat pelik lah memang men lab dia generate waveform tu bentuk macam ni. Dia bukannya kosong pergi 2 pi. Lepas tu bila cross 2 pi suddenly kosong. Dia tak menyentuh. Dia dia akan immediately change pada pi ke minus pi. Pada 180 darjah. Bila nampak tak? Bayangkan apa yang saya illustrate pada gambar ni. Dia bergerak macam ni tau. Dia bergerak pusing arah ni. So bila dekat ni, dekat tengah-tengah ni, so sini kan pi kan? Dan juga Minus pi Maksudnya dia gerak tadi Dia naik pergi pi Suddenly dia akan change kepada minus pi So kalau dia teruskan Pergerakan dia ke sini Ni katakan uh, Dekat Minus pi per 2 Pada this point Maksudnya so, dia akan naik Pergi pada minus per 2 Dekat sini Ni minus per pi per 2 Nampak So then dia akan continue to Rotate Pergi pada 0 balik Maksudnya dia akan Lengkap satu cycle Rotation uh, Macam ni dia punya wave shape dia kalau guna blok Cartesian tu pola. Nah, itu yang saya nak highlight ni. Dia bukannya dalam degrees. Dan juga dia punya variation ni bukan daripada 0 pergi pada 2 pi lepas tu kosong balik 2 pi dia tak macam tu. Dia kosong pergi pada pi suddenly pergi pada minus pi. Ha, nah, macam tu. Boleh faham eh? So ini untuk saya lukis ni untuk satu cycle. Dan dia akan repeat lah waveform ni. Ulang-ulang. Selagi you punya flux tu rotate. Okay, so maksud dia awak kena consider variation dia bentuk macam ni. Baru awak boleh apply flowchart ni. Pak. Okay, kalau awak tengok pada flowchart ni, untuk condition yang pertama, sekiranya angle ni larger than minus pi per 2, nampak? Dan angle less than minus pi per 6. Minus pi per 2 kat mana kat sini kan? Ni. Dan juga minus pi per 6. So dia your punya flux dia berada antara ni lah kan kat sini kan antara ni kan. Dia apa lebih daripada pi 2 tapi kurang daripada minus pi 6. Maksud dia di dalam range yang saya tukar apa nama ni So dia bila dia memenuhi dua condition tu dan dia yes. Dia ni adalah pada pada sektor satu. Kan? Eh, boleh faham eh? Tak susah apa jangan fikir susah. Mungkin secara penerangan nampak susah tapi sebenarnya senang je. Ha? Kalau dia tak memenuhi, dia jump pergi pada condition yang kedua. Dia kena test condition yang kedua. Okay, dia tengok adakah angle flag ni besar daripada minus pi per 6. Minus pi per 6. Dan jid dia kurang daripada pi per 6. So maksud dia kalau dia memenuhi dia yes So maksud dia dia dalam range ni Maksudnya dia, dia lebih daripada minor pi per 6, tapi kurang daripada pi per 6. So dia jika dia memenuhi dua-dua keadaan tu Dan dia berada pada sektor 2 Okay ha, Lepas tu tengok pada sektor yang ketiga ni test, Kalau dia tak memenuhi dia no Dia test condition yang ketiga Angle besar pada pi per 6 tapi kurang daripada pi per 2. Dia lebih pada pi per 6 tapi kurang daripada pi per 2. Maksudnya sektor 3. Boleh Lepas tu dia test lah untuk yang, Kalau memenuhi, yang 4. Kalau tak memenuhi, test yang keempat. Kalau tak memenuhi lagi, test yang kelima pula. Tak memenuhi lagi, test yang keenam. Nanti saya tunjuk coding dia kat Melak kejap lagi. So dia guna if else je. Macam you belajar dalam kelam mikropi ke apa kan if Kalau belajar than ni Lepas tu dia ada or kan Ataupun and Kalau or ni dia salah satu Kalau and tu dia mesti dua-dua condition tu kena dipenuhi Dia tak boleh salah satu Kalau or dia boleh salah satu Kalau or tu situasi dia macam mana Macam ni Untuk case sector Lima Sektor lima kat mana Ni saya letak highlighter Dia ada lima. Kenapa dia ada O? Yang lain tu semua N. N, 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 N. Tiba-tiba dekat sini ada O pula ni. Double land tu O lah. Dia kena salah satu. Sebab macam saya cakap tu lah. Itu saya kena explain benda ni. Sebab you punya angle tadi dia increase. Suddenly dia decrease. Pergi pada minus pi. So, maksudnya kalau you tengok pada definasi yang kita dah buat ni, kalau angle tu sama ada angle tu besar pada 5.6 Maksud dia kalau saya tanda dia, dia dekat range ni lah Apa ni keluar pen pula ni Ini. ni Betul tak? Kalau saya buat warna arrow tu yang warna orange tu Dia memenuhi persamaan yang ni Betul? Ataupun kalau dia tak mempunyai persamaan yang pertama Dia mungkin dekat sini kurang Saya ambil color lain Color apa kena ambil eh? Merah lah Ini Maksud yang ni. Betul. Di mana dia kurang daripada minus 5 pi per 6. Salah satu. Kalau salah satu dipenuhi. Maksud dia. DTC detect. Plug berada pada sektor. 5. Boleh. Korang analis balik. Yang penting korang kena terima yang ni dulu. Maksud dia your punya blok ni. blok Cartesian Topolar ni. Dia punya keluaran dia memang dalam bentuk macam ni. 0 pergi pada pi, suddenly pergi pada minus pi, pergi 0 balik. Dia bukannya 0 to pi. Kan? Duk, duk. 2. Sector 2 kalau tengok ini kan. Saya guna color biru lah pula. Ejak highlighter, highlighter. Biru ini kan. Sector 2 mana ni eh. Saya lorik ni dulu. Ni sector 2 kan. Okay, kalau tengok dia kena memenuhi dua-dua persamaan -dua tu. Sektor dua ini satu angle must be larger than or equal to minus pi per 6. So bermaksud minus pi per 6 kat sini. Ini kan ke sana. Dan dia juga kena kurang daripada pi per 6. So ini pi per 6 ini. So dalam range ni. Kalau awak cakap dia hanya besar daripada 5.6 dia boleh jadi dekat sini dia boleh jadi dekat sini so dia kena ada uh, limit dia dekat ni 5.6 besar daripada minus 5.6 tapi mesti kurang daripada 5.6 ha macam tu dia punya ayat macam tu Flag itu berada pada sektor 2 sekiranya Dia guna apa matematik moden kan Pernah apa matematik kan Uh, flat berada pada sektor 2 sekiranya angle pula besar daripada negatif pi per 6 dan dia mesti kurang daripada pi per 6. Dia mesti memenuhi dua-dua condition tu. Condition yang ni dan eh sorry yang ni dan juga yang ni. Kalau ambil satu condition ni, dia, dia boleh jadi kat sini. Dia boleh jadi kat sini. Sebab dia ni, dia masih lagi besar pada minus pi per 6. Ah, Oh, dia guna oh. Nanti saya tunjuk kejap lagi coding dia. Okey. Okay. Ya, ah, yes. Kalau condition pertama dah memenuhi, terus dia detect. Mana saya terima? Kalau dia, jap saya padamlah mana macam mana cerita tadi? Macam apa soalan dia? Saya padam balik. Okay, eh, yang mana nak cerita ni? Okay. Uh, 5 ke 6 ke ni, Kata-kata kita buat ni eh kita, Saya buat ni eh ni. Flat X sektor 1 Ok flat S sektor 1 Ok sini Lepas so, tu Pada sektor 1 Pada sektor 1 Dia tu Kan kan Mm, yes. Condition. Ha. Yes. Hmm Condition? Okay, betul. Ini saya saya bulatkan. Okey. Hmm. Kita ni tak faham taklah. Hmm. Dia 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 jam macam ni eh. dan, dan nanti kita kita cuba pula apa kata ke lepas ni kita cuba simulate bagi nampak. Ha. Um. Nanti saya tunjuk. Saya tunjuk dia bagi simulate bagi kau orang nampak. Sebelah tengah ni. Okay, nanti nanti cuba tak apa kita tengok balik kan eh, cuba saya akan demonstrate through simulation kita model lah macam mana keluar benda Cartesian block tu nanti saya plot dua waveform lah satu plot apa kita plot flat angle satu lagi bawah ni nanti kita plot sector ah ha, baru nampak nanti sector nanti dia keluar macam ni tak dia keluar macam ni katakan ni kosong dia mungkin ni dua ni dua lepas tu tiga empat lima ha, macam tu lah nanti saya, saya tunjuk enam kan turun balik satu dua tiga macam tu nanti saya lebih situ baru kita boleh nampak. Kalau tiakat macam ni, dia susah sikit. Banyak sangat conteng ni kan. Okay. Tak apa, kita simpan soalan tu. Eh, tolong simpan eh, soalan tu, nanti kita tunjuk. Okay, dia ada dua approach eh, nak detect flux sector. Pertama, based on angle. Angle flux. Okay. Uh, guna follow chart ni. Yang kedua, based on DQ component Yang ini saya tak cover lah. Saya, saya tak ajar lah. You tak boleh concentrate lah. Kalau sebelum-sebelum ni. Saya pernah tanya soalan ni buat final. Flow chat ni. Susah lah. Tapi kalau biasa kalau saya bagi final ni. Saya dah bagi tu lah. Benda ni memang masuk so lah. So dia orang concentrate benda tu lah. Terus dia orang boleh score kan. Okay. Saya pernah buat soalan midterm. Tapi boleh bawa balik rumah. Bila dia buat group tau. Oh. Dia bincang. Dia jawab. Dia buat if else ni. Based on ni. Tapi yang awak tak perlulah kan Okay Okay ni you boleh tengok dia Dia ada advantage lah Kalau guna yang approach yang kedua ni tak, Saya tak boleh cerita Okay yang ni last kali kita boleh Model dia punya uh, Ni lah structure dia Okay nak menjawab soalan awak tadi Saya kena buka MATLAB Jangan, Sebelum tu saya ingat Apa aku nak buat eh uh, M-team ni Saya nak share pada screen yang pertama Uh, nanti yang dekat rumah ni tolong bagi tahu takut gambar tak bergerak ke saya tak share ke apa kan. Saya bertukar pada skrin yang pertama ni. Sama juga saya ataupun saya duplicate lagi senang kot. Duplicate. Tunjuk dua-dua benda sama. Okay. Apa tu nak tunjuk? Uh, simulation. Simulation. Ini pun dah, dah habis ni. Ni keep. Nanti apa benda saya contoh nanti saya kongsilah kat awak eh. FOC, BIDC macam tu saya bagi ni. Apa tadi? Ha ni. Ha ni file dia. Eh. Tak kongsi balik. Duplicate. Dia tukar balik ni. Okay. Ha, ini ni simulation DTC. Tapi sebelum tu saya ingat saya nak menjawab soalan kawan awak tadi tu. Yang ni mungkin saya boleh kena, kena cerita satu lagi kelas kot. Minggu depan. Supaya lebih tak perlu tergesa-gesa ras sangat nak penerangan kan. Bagi kita faham betul-betul. So ada setengah jam ni saya nak menjawab soalan yang tadi tu. Flux sector. Macam mana kita nak model blok ni? Bagus juga. Ni. Okay, kalau awak tengok blok ni. Maklumat dia angle ni. Flux angle. Dia bagi maklumat radian ni. Dan masuk pada blok ni. So blok ni kalau kita double click. Dia sebenarnya adalah coding. Sama macam flowchart tadi tu. Ada tak flowchart dia? Saya letak sebelah-sebelah. Ya. Sebelah. Uh, flowchart ini eh. Uh, tengok. Cuba check. Mana tahu tak sama ke kan. Mestilah sama kan. Kalau tak sama. Kecil pula eh. Tak apalah. Besarkan sikit. Ah, uh, eh, cuba tengok. Sama kan? So, block tu masukkan dia angle. Ha, ni cara sintak penulisan dia Structure of coding dia Mula-mula kita kena define Apa input So input block ni adalah angle You want You want adalah angle Dalam radian eh So then dia buat if else Dia based on flowchart ni Okay katakan condition pertama Sector eh, Kenapa dia buat sector dulu Dia tak kisah Katakan dia buat sector 2 dulu ni So Dia kena compare Alamak Tulisan ni keacau lah Baik eh Pertama dia kena buat yang ni Boleh kalau dia larger than minus pi per 2 dan dia kena n. Angle must be less than minus pi per 6. Eh sorry, ni sektor 2. So. Yang ni, yang ni. Kalau you tengok sini lah. Susah pula aku nak cakap kan. Betul? Tengok sektor 2 dulu. Katakan sektor 2. Angle larger than minus pi per 6. Yang ni, yang kat sini eh. Itu maksud dia yang ni. Alamak, lagi pula. Saya letak contoh kan ni. So dia akan memenuhi yang untuk detect sektor pada sektor 2. Okey. Kau orang percayalah ni. Cuba nanti saya bagi simulation ni saya bagi dekat M team. Eh, saya masukkan. Okey, then you boleh tengoklah sektor lain-lain dan juga yang yang penting sektor 5 tadi tu. Sektor 5 ni. Nampak? Dia ada off. Yang yang dekat coding ni Double line ni. Vertical line. Kan? Dia menunjukkan dia off. So tengok condition dia sama eh. Betul So nanti dia akan bagi maklumat output dia mesti sektor. Sektor 2 ke 3 ke 4 5 6. So that's why dekat line instruction yang terakhir ni kita define dia punya output. So output of this block adalah sektor. Input of this block adalah angle. Masukkan angle then keluaran dia sektor. Okay. Okay, saya maksud dia yang ni Eh, uh, untuk Mem, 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 membuktikan okey jadi satu lagi untuk flat angle ni kalau tengok plot ni ni block estimator eh sorry ni block estimator double click block ni awak tengok dia punya masukan ni vd vq id iq untuk calculate dia ada flat d je okey ni dia ada flat d flat q ini nanti kita cerita next class lah flat d flat q lah. so saya pakai block ni nampak Cartesian to polar yang kita cakap tadi tu Cartesian to polar Okay so apa kata kalau saya copy blok ni Kalau awak tengok dia punya input dia DQ Keluaran dia magnitude and angle Saya copy eh Saya copy uh, Saya cuba buat satu file lain Macam mana nak buat file lain eh New eh blank model Okay saya paste dekat sini Lepas tu saya ambil blok sector detector tadi. Ini Boleh eh? So ni angle flux. Masuk dekat blok ni. Copy. Mana new file saya buat tadi? Ini. Saya besarkan ni. Okay. eh. Saya besarkan. Okay. Kena, kalau you nak tahu dia punya macam mana fungsi blok ni. You double click. You boleh tengok. Dia punya description dia. Dia punya masukan x, y. x, y tu maksudnya kalau x, d komponen. Kalau y kan pasti x kan, q komponen. Y is q. Masukan, masukan pertama ni d, masukan kedua ni q. Keluaran dia yang atas ni, ha, ni arrow saya punya kesa ni, r. R tu jejari dia. Terpaksa dia tulis r, radial. Keluaran yang kedua, output yang nombor dua ni, yang bawah tu, theta. Dalam radian. So, dia mesti menggunakan persamaan yang kita dah discuss tadi tu. Nampak ni? Magnitude flux tadi sama juga dengan square root of xd kuasa 2 campur flux q kuasa 2. Ya ini flux q divide by flux d. Tak ada benda pelik pun kan? Boleh eh? Ha. Okay, so sekarang ni macam mana aku nak tunjuk eh? Okay, saya tak boleh nak run DTC complete. Saya model kan. Uh, saya letak macam sine wave block. Sebelah 40, sempat lagi ni. Saya ambil sos. Saya ambil sine wave. Dah lambat sangat jangan hang dah. Okey. Yang ini saya buat satu. Yang ini katakan saya buat frekuensi dia 2 kali pi kali 50 Hz. 2 pi hertz. sebab dia nak radian per second. Ni tak kisahlah frekuensi ni tak berapa pun tak apa. Okey. Yang ini biar kosong. Okey, yang ini saya modelkan dia sebagai contoh Yang ini flat D flux d boleh saya saya represent estimator punya blok yang bawah ni saya connect yang ni flux q q so sebab kita nak buat flux tu locus dia betul-betul bentuk bulat circular locus dan dia centered at origin so amplitude kena pakai amplitude yang sama dia tak boleh amplitude lain-lain Frekuensi pun sama. Cuma dia ada beza fasa. Berapa? 120 ke apa? Ingat balik. Kalau A, B, C, flight A, flight B, B, C, beza fasa 120. Antara satu sama lain kan? Kalau DQ, beza fasa dia kena 90. So dia kena dalam radian. Pi bagi 2. Yang ni saya model kan tau. Eh, kita modelkan seolah-olah yang ni daripada block estimator flux. Flux D, flux Q. Okay. Pi 2 eh. Saya tekan OK. Okay then. Uh, yang ni angle. Ni dalam radian kan. Okay sebab ini pun dalam radian eh. Pi enam 6 betul lah. Okay then kita cuba plot. Kita ambil sink. Scope. Scope buat keluar. Okay dah saya double click. Saya nak buat ada dua graph. Saya nak buat eh. Dia biasa buat macam ni eh. Dua. Dia buat, buat dua macam tu kan. Kita buat dua graf. Maksud dia yang atas kita tunjukkan sektor. Boleh sektor. Yang bawah ni kita tunjukkan dia punya angle. Boleh? So ini maklumat apa ni? Angle flux. Marah ni. Angle flux In radian yeah, Angle flag dalam radian Okay then saya boleh try to simulate yeah, saya simulate uh, Boleh ke Simulate Apa jadi Saya rasa saya kena kurangkan masa ni 10 second lama sangat ni Sekejap yeah. Tunggu dia compile dulu 11.40 Sempat lagi Sekejap-sekejap. Ini saya kurangkan buat 0.0. Kita buat dalam 3 cycle lah. Sebab frekuensi tadi 50 Hz. Satu period 0.02 kan. Kalau buat end time 0.06 kita plot untuk 3 cycle. Eh? Ya, ja, try simulate balik. Ya, ja, apa klik, tengok apa rupa dia. Okey ni. Oh, jap yang ni uh, dia punya cara plot ni jap. Uh, dia ada setting ni mana aku nak buat ni ataupun saya kena set ni sorry eh dia ni ni ni, gangguan sikit dia kena setting kena betul ni kalau tak dia punya waveform tu dia tak dia tak proper lah ni mungkin saya kena set um, minimum E 6 cuba try run kadang-kadang student kalau dia tahu saya MATLAB tahu kan dia tanya saya kalau kalau nak tanya pasal PSM benda teknikal MATLAB okey tapi pasal teori kau orang saya tak tahu I kena tanya supervisor masing-masing. Kan? Okay, Nanti nampak. So ini menjawab yang tadi tu. Okey, yang ni tadi sebab saya okey, sorry yang ni saya cuba tukar dia punya ni. Kalau dalam kes yang ni ada macam sorry sorry sorry. Saya plot lagi satu lagi graf lah bagi nampak kaitan ni. Sorry eh, jap eh. Saya buat tiga. Cepat gini. Ya. Yep. Yeah. Ni saya buang balik. Saya susun balik. Macam mana nak buat eh? Okay, katakan yang ni saya pakai max. Okay, korang faham lah apa benda yang aku nak terangkan ni. Saya pun tak prepare pun nak cerita benda ni ni. Sebab korang tanya. Okay, yang ni saya nak plot dia punya DQ. Yang ni D, betul eh? Yang ni Q komponen flux. So nanti kat sini dia akan plot ada dua waveform kan? Flux D dan juga Q, betul eh? Yang kedua ni, dia akan bagi maklumat angle. Tapi dalam radian. Kena ingat eh, radian macam saya lukis tadi tu. Dia pergi kosong pi minus pi. Kan? Yang bawah ni sektor. Boleh? Yang ini saya buat supaya Q mengekor D. Dia kena letak negatif. Saya cerita ini dulu. Sekejap saya tukar positif balik. Okay. Saya run. Tengok waveform. Dia jadi macam ni. Baru korang boleh, boleh hadam lah benda yang cerita tadi tu. So warna kuning biasanya warna kuning ni dia first input. Warna biru second input. Maksudnya kuning ni D. Biru ni Q. So mean D mendulu Q sebanyak 90 darjah. Kena dengan DQ mesti berbeza pasal 90 darjah. Kalau saya letak sini positif. Warna biru mendulu kuning. Terpaksa so, dia punya angle ni dia daripada kosong dia naik kan bermaksud kalau tengok pada slide saya tu dia pusing macam ni tadi dia kosong dia pergi pada pi pi positif pi per 2 lepas tu pergi pada positif pi dia gerak sikit jadi minus pi maksud kat sini dia tadi dia kosong sini ini pergi pi per 2 pergi pada pi lepas tu suddenly dia change pergi pada minus pi Maksudnya your you punya tu dia bergerak below time axis dia kat, kat bawah Boleh eh So dia the negatif Menuju pergi pada 0 dia saya nak cakap tadi tu Blok ni Dia punya wave shape Bentuk macam ni Dia varies between pi to minus pi Bukannya pada 0 pergi pada 2 pi Daripada 2 pi, suddenly pergi pada 0, tidak macam tu Boleh So bila awak dah agree yang ni Baru boleh cerita macam mana nak Detect flux sector based on angle ni So tadi tanya pasal apa tu kan? Awak tengok logik ni. Okay, kita tengok eh. Ni flat sector eh. So nampak? Ni sector 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu dia pergi patah balik. Macam ni kan? Macam contoh ni kan? Awak tengok ni kan? Dia pergi, ni ni pi. Ni pergi pada pi. Ataupun saya kena susun gambar rajah slide tadi. Mana slide tadi tu? Cik baik ada ni. Bagi korang faham sikit benda ni kan? Cuba korang tengok. Buka mata luar-luas kan? Cuba tengok ni. Uh, mana? Katakan kita tengok pada ni, yang O tu. O operator nak jawab kan, O kan? So dia kat sini ni, keser saya ni. Mula-mula dia kat sini ni. Pen. So dia ni, point ni. So maksud dia kalau tengok keser yang kat sini, dia point ni. Baik? So, Betul. Dia menuju pergi pada pi. So dia pergi kat point sini, point ni. Suddenly dia pergi pada minus pi kat bawah. Sebab dia rotate bawah daripada time axis kan yeah. so masa keadaan ni dia pada sektor apa cuba you tengok you you project ni you, you akan dapat dia dekat sektor ni sektor 5 di separuh ni kalau saya zoom ni secara vertically or horizontally sektor 5 ni kan ni ke sini nampak so maksud dia ni maksud dia yang ni mungkin kat sini lah yang ni 5.6 ni ha ni 5 pi per 6. Cuba kira 5 pi per 6 mungkin dapat dalam 2 point something. Betul? So dia gerak pergi pada pi. Maksudnya ini dia gerak pergi pada boundary ni. Point ni. Suddenly change pergi permanent pi. Then dia akan gerak ke sana. Sampai dekat point ni ni. Kesel saya ni. Ni nilai berapa ni? Negatif 5 pi per 6. Betul? Kan? So maksudnya sepanjang daripada 5 pi per 6 kepada negatif 5 pi per 6. Maksudnya yang ini ke sini. Dia adalah sektor lima. Jangan mengantuk. Boleh? Entah apa benda ni boleh, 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 boleh analyze sendiri kat rumah. Okay. So, samalah kalau you tengok untuk kes Saya cuba tukar. Eh. Nampak kan saya tukar dia punya yang ni jadi positif pula. Positif. So kalau saya run. Dia akan dapat macam ni. Dia terbalik. So dia kalau tengok pada gambar rajah yang ni tadi. Dia start pada 6 tu. Katakan 6 kan. 6 kat sini. Lepas tu pergi mana? Sebab ni time exit dia ke sana kan. 6. Lepas tu 5. 4, 3, 2. Maksudnya 6, 2, 3, 2, 5, 4, 3, 2, 1. Ha, dia patah balik. Arah jam. Betul? So, kalau tadi, tangga dia 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan? Dia macam count up. Ini count down. Ada ha, faham? Ha, bagus. Itulah, so korang tanya benda ni saya terpaksa explain lah. Kalau senyap-senyap tadi, mungkin nampak mudah kan? Tak payahlah cerita kan? Tapi bagus lah tanya eh berminat tahu tu. Okay, so kita jumpa next class. Ha, yang ini lagi menarik lah. Untuk next class saya akan cerita macam mana nak model setiap blok ni. Sekejap je. Sejam pun habis. So lepas tu dah, kita dah habislah kelas ni. Okay, itu je.